di bangunan MCMC, Suruhanjaya Komunikasi. Okey, ini bilik mesyuarat SKMM. Saya mesyuarat tentang NFTP. Okey, tu apa yang ditulis. Okey, pejabat SKMM ni memang lain lah. Memang menggunakan konsep korporat lah. Nampak macam ala-ala Microsoft sikit lah. Ada siap ada apa tempat untuk makan. Dia punya tempat kaunter pun memang nampak korporat lah. Memang berbeza daripada apa pejabat-pejabat kerajaan yang sebelum ni. Okey, lepas tu pergi pula. Pergi House of Kambing untuk makan tengah hari. Okey, makan tengah hari kat House of Kambing Serdang . Ni menu-menu dia. Oh, sedap je. Yang ni tak boleh tengok lah. Harga RM70. Ini boleh tengok sikit. RM15, RM10. Okey, saya ambil nasi goreng kambing RM10. Dengan air . Okey, kat sini memang ramai orang lah. Memang ramai. Ni first time datang . Berbagai orang lah. Semua makan kambing lah. Dan saya juga tempat asa lah makan kambing. Kambing, nasi goreng kambing. Harga dia RM10. Jom makan. Kali nampak nanas. Nanas MB2, babe. Nanas. Dah kenyang mengembek. Mbek.